Pak huruf bermula dengan alif. Dengan alif. Nama alif sebelum akhir. Pak huruf bermula dengan alif. Dengan alif. Nama alif sebelum akhir. Pak huruf sabtu di tengah. Di tengah. Nama ta tamo ya sebelum akhir. Pak huruf alih yang kedua. Yang kedua. Tambah mi tambah ta di hujungnya. Lima huruf bermula dengan alih. Dengan alih. Tambah alih sebelum akhir. Lima huruf bermula dengan ta. Dengan ta. Mari pakai kita kopi pe. Enam huruf bermula dengan alif. Dengan alif. Nama alif sebelum akhir. Enam huruf alif ada dua. Ada dua. Mari pakai kita tambah ta. Empat huruf, lima huruf, enam huruf. Enam huruf. Bermula dengan alif. Tambah alif sebelum akhir. Al-Dhamairu ismul isyarat, ismul mausul, ismul istifham, ismul syarti, ba'du zarfi, wa akhiru adadul murakab. Hazihi hiya al-asma'u mabniya. Hazihi hiya al-asma'u mabniya. Maya al-dhamairu ismul isyara, ismul mausul, ismul istifham, ismul syarti, ba'du dhofi.